Kita ada lagi acara kita, penyampaian anugerah platinum. Dan sebelum kita menyaksikan siapakah penerima anugerah platinum, berikut kita akan saksikan perarakan masuk Piala Pusingan Anugerah Platinum AIGA 2023. Anugerah tertinggi yang dibawa dengan penuh tertib untuk diserahkan kepada Yang Berhormat Menteri Keuangan II bagi disampaikan kepada penerima anugerah Integrity Governance dan Anti Rasuah 2023. Rakaman penghargaan terima kasih kepada Perbadanan Kemajuan Kraftangan Malaysia melalui karya neka yang juga telah menaja busana yang diperagakan oleh pembawa anugerah platinum pada malam ini. Turut dibawa ialah keputusan bagi anugerah platinum AIGA 2023. Baiklah, ini dia tuan-tuan dan puan-puan, keputusannya sudah kami terima. Kami juga turut merasai debarannya. Kita akan sama-sama saksikan siapakah yang akan memenangi anugerah platinum ini. Sebelum kita umumkan penerimanya, sedikit penerangan berkenaan dengan Piala Pusingan. Rekaan Piala Pusingan AIGA merupakan hasil karya mereka di Perbadanan Kemajuan Kraftangan Malaysia yang mengilhamkan cipta reka bentuk Piala Pusingan Platinum diaspirasikan daripada matlamat perwujudan anugerah AIGA, iaitu pengiktirafan dan penghargaan, penyelahan potensi dan perlumba ke arah kebaikan. Ya, Piala Pusingan ini telah dicerna oleh Encik Nur Haizah Nordin, Tokoh Kraft Negara 2022, juga merupakan adi guru seni ukir halus dengan menggunakan produk hasil rimba, iaitu kayu merbau dengan olahan rekaan yang terkandung dengan nilai estetika, autentik dan unik. Untuk makluman, pemenang bagi anugerah platinum dipilih daripada 5 penerima anugerah emas tertinggi. Agensi manakah yang akan dinobatkan sebagai pemenang antara 5 yang terbaik? Jadi kita akan buka keputusannya. Saya rasa macam tengah buka ABPBH ataupun muzik-muzik. Okey, itu dia. Nak sebut sama ke Tuan Haji? Boleh saja. Boleh, Baiklah, diumumkan anugerah platinum disandang oleh Sime Darby Plantation Berhad. Sime Darby Plantation Berhad dinobatkan sebagai penerima anugerah platinum AIGA 2023 menerusi inisiatif program Hari Integriti di 27 lokasi merangkumi seluruh cawangan serata dunia. Program ini telah berjaya menyemai dan mendidik warga kerja dalam pembudayaan integriti di Sime Darby Plantation. Organisasi ini juga mempunyai channel whistleblowing yang dipanggil sebagai Suara Kami, tersedia dalam 7 bahasa serta mempunyai whistleblowing dashboard and reporting system yang komprehensif. Tahniah kepada Sime Darby Plantation Berhad. Baik, itu dia hadiahnya. Banyak kosong dekat belakang tu ya. Membawa pulang hadiah wang tunai RM50,000 dan juga piala platinum, anugerah platinum sebentar tadi. Majlis berakan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada Yang Berhormat Senator Datuk Seri Amir Hamzah bin Azizan yang telah menyempurnakan acara penyampaian anugerah platinum sebentar tadi. Terima kasih kepada Tan Sri Ketua Setiausaha Negara dan juga kepada Datuk Yahati Awang. Terima kasih.